وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وهل العقدة من لساني يفقه قولي ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إن شئت سهلا ربي يسر ولا تؤسر وأتم بالخير أما بعد sebahagian daripada usul sunnah usul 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 maknanya dasar ataupun prinsip nak memahami sunnah Nabi saw. Apa yang diperjuangkan oleh Nabi, apakah yang dibawa oleh Nabi, apakah yang dicontohi oleh Nabi saw. Kita nak faham tu bagaimana? Tengok usul sunnah ini. Dia ada lebih kurang 50 usul, 50 asas yang dikemukakan oleh siapa Imam Ahmad bin Hanbal yang mana Imam Ahmad bin Hanbal ni apa gelaran yang masyur bagi dia ha? dia panggil apa Imam Sunnah kan ha, maknanya Imam pemimpin segala ulama-ulama Sunnah ini sebab dia telah berhadapan dengan suatu cabaran yang sangat besar cabaran yang sangat hebat menentang perkara-perkara bida'ah menentang perkara-perkara khurafat menentang ideologi pemikiran pemikiran falsafah dan ahli kalam pada zaman dia berhadapan dengan pemerintah yang menganut pegangan akidah mu'tazilah sehingga dia sanggup mengorbankan diri dia sendiri ditangkap dia dipenjara disebak di dalam penjara di dalam penjara dengan suatu peristiwa yang sangat dahsyat dan sangat menyedihkan ...nak mempertahankan sunnah ini, sanggup mengorbankan diri. Nyawa menjadi petaruhan. Sebab itu, dalam bulan lepas kita dah sebut... ...di antara kata-kata yang sangat masyhur ...yang keluar daripada mulut Imam Ahmad ini... ...ketika dia dibelasah itu... ...demi mempertahankan sunnah Nabi. Dalam keadaan yang sama, orang, -orang alim, para ulama... ...ilmuwan Islam pada masa itu, semua tunduk kepada pemerintah Mu'tazilah yang berpegang kepada akidah falsafah, akidah ilmu kalam yang mengatakan Quran ini adalah baru. Orang lain kadang-kadang pada masa itu ulama ada yang tahu, ada yang faham tapi takut. Takut kena sebat, takut dipenjara dan ada di kalangan mereka nak jaga kedudukan dan juga pengaruh. Kalau bersama dengan Imam Ahmad, mereka akan ditolak, masyarakat akan cemuh mereka. Lalu dia kata, إِذَا سَكَتَ الْعَالِمُ تَقِيَتًا فَالْجَاهِلُ يَجْهَلُ فَمَتَى يَتَبَيَّنُ الْحَقِّ bila orang alim itu bertaqiyah Taqiyah ni kita tahu eh, Yang diamalkan di dalam Golongan syiah kan Berpura-pura lah kita kata uh, Maknanya nifak Berlakon, berlakon Depan lain, belakang lain Kalau ulama ini orang alim Dia berpura-pura nak mempertahankan diri Takut orang kutuk dia Orang caci dia Orang hina dia Orang cemah dia Dia berlakon Dia tak berani cakap benar-benar Maka orang jahil berterusan di dalam keadaan kejahilannya famatta yatabayyanul haqq bila kebenaran itu akan terserlah bila kebenaran itu akan terbukti masyarakat melakukan sesuatu tindakan pegangan yang salah dengan Islam akidah ahlsunnah wal jamaah kita nampak benda tu salah kita tak boleh perbetul kerana nak jaga kalau kita perbetul orang cop jadi kita pun takutlah jadi berterusan lah, sampai kematilah macam tu macam baru-baru ni bila ada satu ketan ketelanjuran Daripada seorang penceramah Seorang individu yang masuk Dalam satu ceramah dia orang tanya Tang orang tanya soalan tu kita tak boleh nak berpesalah kan? Mungkin orang kata soalan ni menjerat dan sebagainya Kita yang mendengar soalan ni yang memberi jawapan Kita pandai-pandai lah tapi Bila orang tanya dia tentang pandangan yang mengatakan Allah Ta'ala Taharash Lalu dia kata kan Orang yang mengatakan Allah Ta'ala tu atas arah tu kan kafir Jadi saya nampak salah benda tu Bila saya jawab Orang kata kenapa berasa hati ha, orang, orang bawa kalih isu Sama ada individu ni kata kepada saya ke Kepada kepada siapa itu tak kira Itu masalah yang ke sepuluh Isunya di sini Berapa ramai daripada kanangan ulama' yang mengatakan Allah Ta'ala di atas arash Berdasarkan kepada dalil-dalil yang cukup banyak Dah kita bentang banyak kali dah dia tak faham-faham. Lepas tu orang kata asal payah makan cabai dia lah rasa pedas. Dia kata kita berasa hati sebab orang kata kat kita macam tu. Itu bukan isu. Imam Ahmad bukan isu peribadi. Dia isu agama. Kalau kata-kata kafir orang yang mengatakan Allah Ta'ala Taharah tu kafir. Eh? Imam Zahabi kafir. Dalam kitab Allah Arshu. Lepas tu di dalam, di dalam kitab At-Tamhid yang dikarang oleh Ibnu Abdul Bar. Iktiqat Al-Sunnah wa Jamaah di dalam kitab apa dia Etika Alil Hadis dan juga Akidah Salaf. Kita bagi senarai nama kitab, pengarang, fakta dia, dalil, hujah. Bukan pendapat daripada anda yang otak kita. Jadi kerengkas cerita saya bukan nak ulang isu itu, tapi nak nak nak, nak ceritanya di sini wajibnya kita umat Islam apabila melihat sesuatu kemungkaran itu berlaku kita kena ubah. Bukan makna kemungkaran itu orang berjudi, berzina, menarak sahaja pun mungkar. Sesuatu perkara yang tergelincir daripada agama Islam itu dianggap mungkar. Dan mesti kena ada daripada kalangan umat ini man ra'a uh, minkum mungkaran fayughayyirhu. Barang siapa yang melihat sesuatu kemungkaran, kenalah dia ubah. Bila dia ubah, dia terpaksa kena tanggunglah. Macam Rasulullah nak ubah masyarakat, terpaksa kena tanggunglah. Kalau tidak, tak usah buat. Apa maksud kena tanggung? Rasulullah dituduh sebagai dituduh sebagai ahli sihir, orang gila, pemecah belah masyarakat. Wa kafarta ma madha min abaina. Rasulullah dituduh orang yang suka mengkafirkan orang. <laughs> sebab dia kata semua berhala ni kafir sesat. Jadi semua lontaran fitnah itu terpaksa dihadapi sebab kita nak bawa apa yang disebut oleh Allah, apa yang dibawa oleh Nabi. Jadi terpaksa kena sebut. Ha, jadi maknanya kalau kita takut nak berhadapan dengan situasi suasana macam ni ditekan diftinah dihentam oleh orang kita duduk di rumah diam-diam tak usah sebut benda ni muka benda ni salah. Jadi oleh kerana kita rasa satu tanggungjawab satu kewajipan mesti memperbetulkan masyarakat. Bahkan golongan yang nak menyimpang daripada ajaran rasul ni terlalu banyak. Mereka mempunyai pengikut dan pengaruh dengan cara penampilan-penampilan mereka. Jadi, kita ni dia sedih lah tengok suasana yang macam tu. Jadi, masyarakat jadi rosak. Bukan isu kepentingan peribadi. Saya ni pernah orang kata kafir. Saya tak heran. Saya boleh senyum je. Orang kata ustaz ni kafir. Saya tak heran langsung. Saya boleh ketawa dalam majlis live ni kalau orang kata saya kafir. Itu bukan isu. Saya tak jawab pun saya tak heran. Tetapi, kalau mengkafirkan para ulama' golongan salah, yang tu saya marah. Sebab ini melibatkan agama Islam. Bukan melibatkan isu peribadi. Jadi, sehari dua ni tak selesai lagi. Kata, dia orang kata ini dia ada berasa hati. Buat apa? Bukan okay, isu itu Adakah kamu kata Allah Ta'ala itu bertempat Tengok, tang isu tempat pun dia tak selesai Sebab tu saya Orang kata orang ni pakar usuludin Akidah ni, Tok Guru ni handai Ustaz ni handai Saya kena tak reti masalah usuludin Akidah salah mereka tak faham Mereka memahami salaf Di dalam kitab-kitab kholaf Kan selalu kita dengar kan Tengok dalam Facebook, Youtube Salaf tak faham makna Oh, mereka kata salaf tak tahu apa makna Ar-Rahman wa Ala ar Al-Istawa mereka tafwid. Sedangkan salaf mereka isbat. Tiba-tiba ada pihak lain pula 300 sijerah lebih boleh menghuraikan yad makna apa? Istawa makna apa? Waj makna apa? Ain makna apa? Dia pandai lebih daripada syarah salaf. Dia lebih cerdik. Dia lebih alim daripada salaf. Sedangkan salaf mengaji dengan nabi. Kalau sahabat mengaji dengan nabi. Kalau tabi'i, mengaji dengan sahabat, demo ni tak reti apa, tak tahu. Istawa tak tahu makna apa, yat tak tahu makna apa. Oh, dia mana tak faham Quran? Macam mana tuan-tuan yang kita kena perbetulkan? Sedangkan Allah Taala kata kuntum khairu ummatin. Kamu sebaik-baik umat bukan generasi yang kemudian, bukan kita, mereka. Jadi mereka lah yang kita kena ikuti, yang kita kena menjadikan mereka sebagai contoh dan tauladan bagi kita. Okey, kita masuk yang keempat wa kullu bid'atin fahiya dalalatun setiap perkara bid'ah itu adalah merupakan perkara yang sesat. Jadi kita dah bahas panjang masalah isu bid'ah ini. Uh, muka surat 40 ha? Huh? yang keempat. Muka surat yang ke-40. Bukan berdasarkan uh, andaian tafsiran kita sendiri, berdasarkan kepada huraian para ulama. Sebab golongan yang nak membawa orang kepada sunnah, kepada Nabi dan kepada ajaran salaf ini selalu difitnah dilontarkan tuduhan mereka ini tak pegang pendapat ulama mereka nak direct daripada Quran dan hadis yang pertama saya nak isu nak sebut sini kita dah bawa hari itu tahzib asma wal lugat yang dikarang oleh Imam Nawawi tentang definisi bidah ah. apa dia dan kita bawa juga di dalam kitab Syarah Muslim yang dikarang oleh Imam Nawawi juga yang merupakan kedua-dua kitab ini pengarang yang sama Siapakah individu yang dikenali oleh Al-Imam nawawi Seorang ulama besar di dalam mazhab al syafii Bila dia membahagikan bidah, ah, ada yang wajib, sunat, haram, hal, uh, makruh kan? Harus itu. Dia bagi contoh apa? Bukan semua yang disebut perbahasan yang menjadi khilaf tentang maksud bidah ah itu, dia bukan bagi contoh bidah ah di sudut ibadat. Kalau ibadat semuanya dolar Dolar lah Tuan-tuan masih ingat perbahasan bulan lepas Dia bagi contoh buat jalan raya Buat masjid Tulis buku tentang nahu saraf Bagaimana nak rak golongan-golongan Apa dia yang sesat Itu contoh dia kata bida'ah yang wajib Buat-buat buat, buat kaedah usul Dia tidak membahaskan tentang ibadat Ibadat yang khusus yang sebahagian orang salah faham. Bid'ah ah terbagi kepada kepada lima sedangkan Nabi kata kullu bid'atin dhalalah jadi yang dimaksudkan dhalalah di sini suatu bid'ah ah yang dicipta dengan maksud mencipta membuat suatu ibadat baru Hak kita kita, kita jelas bagi kita alhamdulillah kita mengaji batalaki dan kita kemukakan pendapat yang dikemukakan oleh para ulama jadi yang pertama kita faham walaupun kita nak ajak manusia kembali kepada Quran hadis kita tidak mengabaikan pandangan-pandangan huraian-huraian ulama untuk memahami Quran dan hadis. Ha, sebab tu dia kata di sini kullu bidaatin fahiya dalalatun. Imam Ahmad ni ambil daripada mana? Hadis lah. Hadis yang selalu kita baca tu. Yang bukan dia sendiri mencipta satu istilah bidah ah, semua sesat. Dan yang kita dok sebut hari-hari sampai ke hari ini pun bukan satu istilah yang kita reka buat isu bidah ah ni. Perkataan bidah ah ini individu yang pertama yang disebut yang menyebut perkataan bid'ah ini tidak lain dan tidak bukan adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam sendiri. Di dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam uh, Malik di dalam muwatta'nya. Kalau kita baca hadis ni kita rasa takut. Di akhirat nanti umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diberi peluang untuk minum air daripada telaga kolam Nabi yang dipergi telaga apa? Telaga Kausar. Di dalam mentafsirkan ayat Al-Quran inna a'tainakal kautsar. Sesungguhnya kami telah mengurniakan ataupun memberi kepada kamu Kausar. Di dalam tafsir Qurtubi disebut lebih kurang 15 pendapat ulama tentang makna Kausar. Salah satu dengan Kausar di sini adalah qalam Nabi. Di akhirat nanti diberi peluang kepada umat Nabi Muhammad ini untuk minum air kolam tersebut. Barang siapa yang diberi peluang, berkesempatan minum daripada air kolam Nabi ini, dia tidak ada kehausan selama-lamanya. Punya dahsyat satu anugerah yang besar kepada Nabi Muhammad dan kepada umat Nabi Muhammad. Semua orang teringin nak minum. Lalu berdoyong-doyonglah, beratur lah, pergi nak pergi minum tu. Aa, air telaga ataupun air kolam Nabi tapi sebahagian daripada umat Nabi Muhammad ni mereka lagi halau. Tuan-tuan pernah dengar hadis ni kan? Mereka kata sohkan, sohkan, sohkan. Berambus, berambus, berambus. Bahasa kasarnya macam tu lah. Boleh belah lah, boleh belah, boleh belah. Jauh, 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 jauh. Jangan minum. Nabi pun kesian kepada umat. Kan Nabi ni sayang kepada umat. Nabi ni kalau masih dia hidup bersusah payah untuk umat. Sanggup dia dia mengorbankan apa dia nyawa, dia tenaga pemikiran dia. Sehingga Allah Ta'ala sebut dalam Quran kan? wa iz yamkurubikal ladhin kafaroo liythibutuka aw yaqtuluka aw yukhrijuk wayamkuruna wayamkurullahu wallahu khairul makirin ma surah al-anfal dia sanggup dipenjara dibunuh ditangkap semata-mata untuk umat jadi bila dia tengok umat dia dihalau sebahagian daripada umat dia, dia kata wahai malaikat kenapa halau umatku mereka ni semua umatku ni kenapa halau bagilah peluang mereka minum air telaga kausa dia kata wahai muhammad kamu tak tahu setelah kamu wafat apa yang mereka buat mereka telah mengubah agama yang kamu bawa yang ni yang kita takut kamu telah mereka telah mengubah agama yang kamu bawa mereka telah adjust telah pindah ubah suai sebab apa berlaku adjust pindah ubah suai ni sebab apa sebab rasa tak cukup tak kemah lagi tak sempurna lagi apa yang Nabi bawa saya bila membincangkan isu yang berkaitan dengan bid'ah ah, ni Saya selalu buat contoh makanan minuman Makan di kedai kan, makan di rumah kan Kadang-kadang orang oh, bos ajinomoto, tu Sos, kicapnya, tambah tu, tambah ni sebab apa? Dia rasa dengan lidah dia tak sesuai lagi Tak cukup lagi tu Sebab tu dia kena ubah sebab tak cukup, tak sempurna Kalau sempurna, dia makan je Apa sahaja yang dihidangkan dia makan je jadi berlaku tokok tambah kepada agama ni kerana dia rasa tak, tak sempurna, tak okey tak lengkap lagi apa yang Nabi bawa sebab tu dia ejah kalau tidak dia tak ejah apa yang Nabi buat dia buat walaupun amalan-amalan yang tertentu yang duk berlaku sehari dua ni Nabi tak buat dia kena ejah dalam semua hidup Nabi sekali ya sekali saja kita kita pernah nak jumpa dalam hadis Nabi pernah berzikir sama ada ah ah hu hu ataupun Allah Allah sahaja. Ada tak? Nak sekali je. Ya? Sekali cukup. Sebab apa tambah? Hak Nabi buat la ilaha illallah. Subhanallah, subhanallah wa bihamdihi, subhanallahil azim. Alhamdulillah, Allahu akbar. Tak okey, tak kemas. Ini lebih power. Dan disokong oleh individu, kelompok, pihak-pihak tertentu pula kata tak salah. Jadi masyarakat ini peninglah. Eh? yang orang ada yang autoriti agama ni menyokong macam mana keadaannya kalau kita yang sedar ada sedikit kefahaman kalau kita tak terang tak bagi penjelasan kalau kita tak tolak benda, -benda macam ni benda macam ni akan jadi bertebaran akan diamankan oleh masyarakat akan diiyakan oleh masyarakat ini betul sebab disokong oleh pihak-pihak tertentu rosak tak agama kita jadi kita nak bawa keaslian sebagaimana yang diturunkan oleh Allah kepada Nabi, sebegitulah yang Nabi sebarkan, sebegitu jugalah yang kita kena sebarkan kepada masyarakat. Ha, jadi dia kata di sini apa dia? Wa kullu bida'atin fahiya dhalalah. Setiap benda bidaah itu sesat. Dan tidak termasuk di dalam khilaf ulama. Oh ha, kata itu macam mana? Masalah bismillah jahat tak jahat, masalah kunut tak kunut, doa kepada orang mati sampai tak sampai, itu tak termasuk bidah. Kita dah baca di dalam kitab Ibid Al al-bida'ul munkarah yang dikarang oleh Dr. Wahbah Zuhaili. Benda khilafiyah daripada kalangan empat mazhab ataupun di luar daripada empat mazhab, suatu khilafiyah yang mu'tabarah, khilaf yang diiktiraf di dalam agama tak termasuk. Semua imam-imam mazhab menentang perkara bid'ah. Ah. Cuma perselisihan di sudut istihad itu boleh berlaku. Di zaman dulu sehingga sekarang ni. Itu tidak ada masalah. Jangan salah tafsirkan. Mereka salah tafsirkan. Ha, kalau gitu, khilaf ulama' macam mana? Yang tu istilah khilaf yang mu'tabar itu kita terima. Yang jadi isu bid'ah ah ini, keempat-empat mazhab tak terima. Macam satu isu saya yang saya perjelas baru ni, masalah kundi arwah. Ada individu kata, baca kitab mazhab syafi'i, eh, paham faham-faham kot wahabi. Dia, ilah ilah. Bukan faham kot wahabi, betul dah lah yang orang faham tu. Kunuri bida'ah dah, kunuri arwah ni. Empat mazhab kata, makruh yang mungkar bidah yang mungkar sebut dalam mazhab Syafi'i kita ambil kitab yang paling besar dalam mazhab Syafi'i di antara kitab yang paling besar apa dia majmu' iman nawawi di antara kitab yang paling besar di dalam kitab mazhab Hanafi raddul muhtar di antara di antara kitab yang paling besar di dalam mazhab Hambali murni ibnu qudamah macam-macam dalam mazhab Maliki pun kita ambil kitab yang paling besar semua kita bentangkan dia kata ini nengok baca kitab mazhab Syafi'i faham kut faham wahabi dia yang tak faham ni ketuduh orang faham faham cara wahabi jadi isu keluar arwah ini maknanya dalam semua mazhab. Ha. Bukan kata orang golongan yang nak bawa orang kepada sunnah. Golongan salafi sahaja yang kata benda tu bida'ah. Oh, Pak mazhab kata bida'ah. Oh. Tapi oleh kerana masyarakat tempat, mungkin tempat dia tu orang nak buat. Dia nak lawan tak boleh. Dia sokong lah. Dia tuduh orang wahabi. Yang kata yang wahabi yang lebih-lebih ni kata. Ha, sedangkan apa yang disebut oleh para ulama itu cukup jelas. Ha, bida ah bidah yang mungkar sama ada orang yang melakukan kenduri tak dapat pahala orang yang pergi menjemputnya macam kita ni nak lapar sangat ni ha malam ni orang kenduri jemput kita kita pun dapat juga bidah ah. siapa sebut Daud Fatani disebut dalam kitab Buraiyatut Tullah begitu juga orang yang memperkenankan akan seruannya itu ayat jelas eh? tak perlu kita nak takwil takwil lagi yang kelima tarkul khusumati ha, tinggal perdebatan, perbalahan tinggal. Wal julus ma'al ashabil ahwa dan duduk bersama dengan ha, dengan ahli-ahli hawa ahwa. Apa maksud ahwa? Maknanya pengikut-pengikut hawa nafsu. Jadi banyak sangat hadirin sekalian. Ha, dalil-dalil tegahan larangan Allah Subhanahu Wa Ta'ala kita mengikut golongan yang mengikut hawa nafsu. Di antaranya kalau kita tengok dalam Al-Quran Surah Al-Baqarah Ayat 120 Walantarda'anka al-Yahudu walannasara Hatta tatabi'amillatahum Ha, tidak redalah oleh orang Yahudi dan juga orang Nasrani kepada kamu wahai Muhammad sehinggalah kamu mengikut agama mereka. Qul innahudallahi huwal huda. Katakanlah sesungguhnya huda Allah Ta'ala itu Petunjuk Allah Ta'ala itu adalah sebenar-benar petunjuk Petunjuk ni mesti datang daripada Allah Petunjuk hidayah ni mesti datang daripada Allah Sehingga Nabi SAW sendiri pun Tidak boleh memberi hidayah Petunjuk kepada siapa-siapa yang dia kehendaki Ataupun siapa-siapa yang dia sayang Kan dia cerita Abu Talib tu kan Dia suruh Abu Talib mengucap dua kalimah syahadah Buat selara dia Walaupun berbeza agama ni Tapi dia sayang Sebab Abu Talib selalu mempertahankan dia Atas dasar anak saudara ni tak apalah Kamu sebarlah agama Islam ni walaupun berbeza Jadi Nabi Muhammad SAW ni kesian ya, Kesian tengok Abu Talib ni Sampai nak mati pun dia duduk pergi dakwah, dakwah. Di keliling dia pembesar pembesar kapi Bila Nabi ajar Ulang supaya mengucap dua kalimah syahadah Mereka kata Atagrabu an millati abdil muttalib Hadis yang diriwayatkan oleh Imam Muslim. Adakah kamu monolog agama nenek moyang kita? Wahai Abu Talib ni. Eh. Abu Talib, kamu nak tolak, kamu nak kafirkan agama yang dibawa oleh nenek moyang kita, nak ikut agama baru yang dibawa oleh Muhammad? Lalu akhirnya dia ulang-ulang sungguh mengucap, tak tak mengucap sampai kesudah dia mati dalam kekufuran. Nabi ni pun lah Dia dok ajak orang masuk Islam. Tiba-tiba pak saudara ni sendiri tak masuk Islam. Sedih tuan-tuan Kalau keluarga kita Kita ada ajak orang masuk sunnah Keluarga kita tak nak ikut huh? Ha? Jadi degil Sedih kita Sebagaimana yang berlaku kepada Nabi Bila Nabi sedih Nabi menangis Allah Ta'ala turunkan ayat Inna kala tahdi mam ahbabta Walakin Allah yahdi ma jasya Wahu a'lamu bil muhtadin <tuh> Wahai Muhammad Sesungguhnya Kamu tidak boleh memberi petunjuk Hidayah kepada orang yang kamu kasihi tetapi Allah lah yang boleh memberi hidayah kepada siapa sahaja yang, kendaki. yang dia kehendaki. Jadi isu hidayah ni, ini, siapa bagi? Allah. Tugas kita sebagai umat, sebarkan saja agama Allah. Ha, lalu Allah Ta'ala kata, Wala ini taba'an ta'ahwa'ahum. Sekiranya wahai Muhammad, kamu mengikuti hawa hawa nafsu mereka. Ba'dan ba ladhi ja'aka minal ilmi. Setelah datang kepada engkau ilmu. Ma'laka minallahi min waliyum wala nasir tidak ada bagi engkau daripada Allah Taala ha? pemimpin penolong dan juga uh, pemimpin dan juga pertolongan Allah Taala tak tolong bila Allah Taala dah bagi petunjuk kita tak ikut petunjuk daripada Allah Taala ha, jadi kita tengok pula surah al-baqarah ayat 145 wala in tattaba'at awahum mim ba'di ma ja'aka min al-ilmi innaka idzal lamina adh kalau kamu ikut hawa nafsu mereka kamu termasuk daripada kalangan orang-orang yang zalim sebab itu banyak tuan-tuan, tuan-tuan boleh balik ni baca Al-Quran tentang bahaya mengikut hawa nafsu. Bila mengikut hawa nafsu kita tolak dorongan daripada iman. Iman tak akan tunduk kepada hawa nafsu. Kalau ikut iman, desakkan dorongan daripada iman, iman suruh ikut Quran hadis. Sebab itu Allah Taala kata fa'aminu billahi rasul. Berimanlah kamu kepada Allah dan juga Rasul. Iman percaya. Bila percaya dia terima Tanpa bangkangan Jadi hawa nafsu dia lawan bagi iman Jadi kalau iman dia suruh ikut Hawa nafsu tu jangan ikut jadi di dalam dua keadaan macam ni, kita tengok manusia, diri kita sendiri, kita nak ikut apa? Kalau kita ikut hawa nafsu, sifat hawa nafsu ini, inna nafsa la'amma ratum bisu, dalam surah Yusuf. Sesungguhnya hawa nafsu amat menyuruh kepada kejahatan. Iman suruh kepada kebaikan. Jadi kita kita ikut, ikut yang mana? Iman ikut Quran hadis. Maksudnya apa yang disebut oleh Quran dan hadis kita patuh sami'na wa ata'na. Kalau hawa nafsu dia amat menyuruh kepada keburukan. Yang saya baca tadi surah surah Yusuf. La amaratum bisu sangat-sangat menyuruh kepada kejahatan. Suruh buat ikut orang ramai, buat perkara bid'ah, ah. buat benda-benda yang reka-reka. Itu hawa nafsu. Kalau kamu buat benda ni kamu akan disanjung, dihormati. Kamu senanglah nak makan perut kamu kenyang. Kamu tak benda tu masyarakat buat. Kamu jangan kata bida, oh, hawa nafsu suruh lagu tu. Iman suruh ikut Quran Hadis. Jadi bila berlaku pertumbungan ni kita ikut yang mana? Kalau kita kalah dengan apa dia hawa nafsu kita ikut. Sebab itu para ulama dia sebut di sini, pertamanya jangan dok suka bertengkarlah dengan pokok-pokok -pok ni. Kalau pertengkar itu tidak memberi manfaat faedah untuk agama. Tapi kalau ada faedah wajadil hum billatihi ahsan. Kenalah kamu berdebat dengan mereka dengan cara yang baik. Maksudnya jangan duk gimaki orang. Kalau orang tu benda dia, dia, dalam penilaian kita dia buat benda salah. Dia buat benda bid'ah. Oh. Benda-benda yang bertentangan dengan ajaran Nabi. Jangan duk gimaki. Kita nak ajak orang kepada kebaikan tiba-tiba kita duk maki ke orang. Jadi tak betul lah kita sendiri mengikut hawa nafsu. Tetapi kita nak ajak dia kepada kebenaran, dengan berhujah berdebat dengan cara yang ilmiah secara yang betul wajadilhum bilatihi ahsan secara fakta dipersilakan kalau kita pun nak jadi huru-hara macam dia juga tak payah dia maki kita kita maki dia balik ha itu tak payah debat macam tu jadi sebab orang yang mengikut hawa nafsu ini dia tak akan tunduk kepada kebenaran sebab tu banyak dah forum-forum yang dibuat kan bukan kata luar negara dalam negara kita wacana ilmiah banyak dah program dia buat sebab apa tak nak ikut sebab dia tak nak ikut iman dorongan iman ikut Quran hadis dia nak ikut juga hawa nafsu sebab itu selepas perbincangan selepas muzakarah pun taubat dia tak ikut sebab diri dia telah dikuasai oleh hawa nafsu sebab itu terlalu banyak ayat-ayat Quran suruh kata jangan ikut, jangan ikut hawa nafsu jangan ikut hawa nafsu jangan ikut hawa nafsu sama ada hawa nafsu orang kafir musyrik Mekah ataupun hawa nafsu orang Yahudi disebut dalam ayat ini ataupun hawa, hawa nafsu sesiapa sahaja yang tidak beriman kepada Allah sebab mengikut hawa nafsu ni dia sangat bahaya Di antara ayat-ayat yang Allah Taala tanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Afara'aita man ittakhadha ilahahu hawah?" Wahai Muhammad, kamu tak tahu ke? Kamu tak pernah lihat ke? Ada di kalangan manusia ini menjadikan hawa nafsu sebagai tuhan. Apa maksud? Sepatutnya suruhan Allah dipatuhi, dituruti. Kalau dia bertuhankan kepada Allah, segala suruhan dan perintah Allah dipatuhi. Tetapi dia bertuhankan kepada hawa nafsu, dia akan turuk semua dorongan daripada hawa nafsu ini. Sebahagian daripada dorongan yang didorong oleh hawa nafsu, mereka mencipta menokok tambah terhadap ajaran agama. Sebab itulah mak kata jangan duduk dengan orang-orang yang mengikut hawa nafsu takut kita terpengaruh mesti terpengaruhnya sebab kita duduk dengan golongan-golongan yang pengikut hawa nafsu ini kata-kata mereka ucapan-ucapan mereka ceramah-ceramah mereka menarik perhatian orang macam-macam cerita-cerita lawak dia macam-macam cerita yang tak pernah kita dengar kita akan dengar jadi seronok jadi bila seronok tu dapat menarik perhatian kalau kita mengaji berdasarkan kepada dalil fakta hujah Quran hadis ni tak ada cerita-cerita yang seronok kalau bagi orang yang ikut orang nasu tak ada benda yang menarik hmm, apa dia Quran hadis Quran hadis tak ada benda pelik pun tak ada cerita boleh terobang ke oh, selama duduk mengaji ni tak pernah pun ustaz-ustaz sini sebut je pernah jumpa Nabi kalau mengaji ni ni jumpa Nabi saja hari-hari jumpa Nabi kan seronok tu aku boleh jadi tabi'in sebab dia jumpa Nabi dia sahabat aku bolehlah jadi tabi'in bila mengaji dalam majlis macam ni aku tak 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 ada peluang nak jadi tabi'in. Tak ada peluang. Sebab tak ada usul ustaz, ustaz yang mengajar duduk atas kerusi ni, duk cerita dia pernah jumpa Nabi. Tuan-tuan tak ada peluang nak kata tuan-tuan ni jadi tabi'in. Dalam majlis tu ada. Dalam majlis tu ada. Pakat-pakat jadi tabi'in Melaka. Sebab orang jumpa dia kan, dia sahabat Nabi sebab bertemu dengan Nabi. Allahuakbar seronok dengar-dengar cerita macam tu ya. Mengaji berdasarkan dalil Quran hadis tak ada cerita-cerita lawak macam tu, tak seronok. Ah ha, dapat itu beza je. Bahaya mengikut hawa nafsu ni. Daripada kesimpulan daripada Quran, ayat yang terlalu banyak dan daripada hadis-hadis Nabi, ulama Imam Ahmad ni buat kesimpulan, jangan duduk orang yang selalu mengikut hawa nafsu, ajak orang supaya mengikut hawa nafsu. Kita ingat kalau ikut hawa nafsu ni ajak orang judi, zina, ajak orang makan banyak. Nak dorongan nafsu kan? Makan, pas makan, makan, pas makan, makan, pas makan makan, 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 makan tak boleh berhenti ni ke hawa nafsu. Tak. Meminda ajaran agama sebahagian daripada penyembah hawa nafsu. Sebab tu mak kata bahaya. Meminda meminda ajaran agama ni adalah tanda pengikut hawa nafsu. Ah, ha, dia kata jangan bersama dengan pengikut-pengikut hawa -pengikut nafsu. Awak ha, telah tengok ayat Quran di bawah itu. Wa qad nazzala alaikum fil kitabi an idza sami'tum ayatil lah. Ha apabila telah menurun Allah Taala atas mereka di dalam kitab. Bahawasanya kamu mendengar ayat-ayat Allah Taala, mereka pula yukhfaru biha. Mereka kafir dengan ayat-ayat Allah. Ha wa yustahza'u biha. Maka dikafirkan ayat-ayat Allah dan dipersendakan ayat-ayat Allah apa mengaji Quran hadis Quran hadis Quran hadis ni kalau di zaman nabi baca Quran ni orang ketawa dia orang perolokkan ayat-ayat Quran bila nabi baca ayat Quran mereka mengejek-ejek mempersenda-sendakan lalu Allah Taala kata fala taqudu ma'hum janganlah kamu duduk bersama dengan mereka <laughs> sebab kita akan terpengaruh ha huh? hatta yakudu fi hadis ghairi sehingga mereka buka cerita lain tukar tajuk kalau tidak mereka akan mempersendakan agama. Jadi Allah Subhanahu Wa Taala laranglah uh, duduk bersama dengan orang yang pengikut-pengikut hawa nafsu. Kalau kamu duduk juga mereka duk hina Quran, duk hina hadis Nabi ini innakum idzam mislukum. Sesungguhnya kamu kalau begitu tergolong daripada kalangan mereka. Kadang-kadang cerita tu okey dah muka dimah tu. Ada Quran dan hadis dan ucapan. Tapi tengah-tengah tu dia selit. Ha tu yang bahaya tu. Saya dulu sangat terbuka kalau orang tanya saya nak kena mengaji tak dengan orang ni dengan orang ni dengan pihak ni pihak ni saya kata mengaji semua. Lepas tu pilih eh? Tapi kadang-kadang orang tak boleh nak pilih kerana dia terpedaya dengan cara ucapan awal. Mula-mula baca Quran, baca hadis. Lebih-lebih lagi -lebih -lebih pula individu-individu ni penampilan itu menarik. Nampak dan nampak hebat Nampak hebat tuan-tuan ha? Jadi orang terpedaya Jadi kita takut terpengaruh tu Quran awal-awal lagi dia, dia bagi peringatan Lalu di hujung itu dia kata Innal ja, Innallah jami'ul munafiqina wal kafirina fi jahannam Jamia. Ah. ha? Innallah jami'ul munafiqina wal kafirina fi jahannam Jamia. Ah. Sesungguhnya Allah Ta'ala menghimpungkan orang munafik Dan juga orang-orang kafir dalam neraka jahannam kesemuanya Ayat ini diceritakan tentang orang kafir dan juga orang munafik di zaman Nabi mengistihza ayat-ayat Quran. Mempersendakan ayat-ayat Quran. Jadi kita dengan ayat ini kita tidaklah menuduh mana-mana orang Islam tu kafir. Mana-mana orang Islam tu munafik tak? Jadi orang salah faham. Oh, nak tuduh pihak lain kafir, nak tuduh pihak lain munafik tak? Ini ayat cerita tentang orang kafir, kita jangan tiru perangai orang kafir. Itu maksudnya. Kalau ada ayat itu cerita tentang Abu Lahab ke Firaun ke orang kafir di zaman Nabi, lalu dia panggil apa dia al-ibratu bi umumin lafzi la bi khususi sabab. Pengajaran diambil daripada cerita yang umum. Semua ayat-ayat Quran tu cerita zaman Nabi belaka. Tetapi untuk pengiktibaran, pengajaran bagi kita. Contohnya suruh puasa. Ha, tak lama lagi nak puasa kan? Kutiba alaikumusiyam. Bukan suruh kita. Asal-asalnya Asyik suruh Nabi, suruh Nabi dan juga para sahabat Tapi pengajaran Hukum itu diambil kepada semua umat Islam Kalau tidak Quran itu tak ada kaitan dengan kita Cerita zaman Nabi itu no. Abu Allah, Abu Jahaf Cerita zaman Nabi Cerita orang menentang Islam semua Tentang Nabi, lawan Nabi Tetapi kita ambil iktibar Jangan kita terpengaruh Terikut-ikut dengan perangai orang yang mengikut hawa nafsu Sebagaimana orang kapir Dan orang menafik di zaman Nabi SAW Ha, oh, nanti kamu akan apa dia kata kamu akan terpengaruh. Jadi kalau hari-hari duk dengar ceramah yang macam tu tak dengar ceramah-ceramah majlis-majlis ilmu daripada pihak lain contohnya kan. Orang dengar cerita -cerita menarik, menarik cerita -cerita cerita -cerita duk dengar daripada cerita-cerita menarik, menarik cerita-cerita yang menghayalkan cerita-cerita bunda khurafat duk dengar hari-hari macam tu. Tak dengar langsung penceramah-penceramah daripada pihak sunnah ni. Dia akan terikut akan, ataupun tidak. Akan terikut ataupun tidak. Mesti terikut. Oh iyalah, iyalah, iyalah. Ha oh, dia akan jadi macam tu. Ha? Itu yang jadi bahaya tu. Sebab mereka pandai membuat mencipta suatu mencipta satu hujah, mencipta satu kaedah. Sebab kaedah yang mereka cipta itu sesuai dengan pemikiran orang kampung. Contohnya, saya tengok semalam tengok ada satu video, sebelum tu seminggu lepas saya tengok ada satu video lagi individu yang berbeza. Bila ada pihak, contohnya golongan sunnah lah, salafi ni dia ajak orang kembali kepada sunnah, Quran, hadis. Dia kata, ha, ada dia panggil, ada orang hantar whatsapp kat dia. Dia Ayat tu dia, dia, dia lah. Nak ikut Quran, hadis ni. Ustaz nak mengajar ni semua, ajak ikut ulama' Lalu ustaz ni kata, panggil dia jumpa dia. Panggil orang tu jumpa dia. Lalu dia tanya lah, kalau nak ikut Quran dan hadis, dia tanya. Abang ni dulu mengaji Quran kan siapa? Ha, dia buat dia buka soalan. Mengaji dengan Quran ni dengan orang tua kampung. Eh, bukan mengaji dengan Nabi Ya? Sebab kata nak ikut Nabi tadi kan? Duduk mengaji tajwid tu dengan siapa? Oh, mengaji dengan Ustazah ni. Eh, bukan mengaji dengan Nabi ke? Ya? Dia nak kona bahawa jangan ikut Nabi, kena ikut Tok Guru tadi. Nampak? Sedangkan tak ada pun orang, orang faham macam tu kita mengaji tajwid dengan orang ke cara mengaji fiqh ke ak akidah ke kita mengaji memang dengan orang tapi orang itu sendiri kena pastikan dia bawa ajaran yang nabi bawa itu yang kata ikut nabi dia nak kona kan bahawa nabi dah tak ada tak boleh ikut nabi kena ikut tok guru ha, dia nak faham macam tu dia buat satu kaedah dia reka satu cerita individu yang lain pula dua hari lepas saya tengok ha, dia kata betul dah saya pun mula-mula dengar tu saya seronok cara penyampaian tu bila dia baca ayat Quran, "Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullahu wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim." Kan? Surah Ali Imran. Jika kamu kasih kepada Allah hendaklah kamu mengikut aku. Ha betul. Orang yang nak ajak ajaran ikut Nabi ni betul. Dia kata orang yang nak ajak kumpulan yang nak ajak orang ikut Nabi ni betul. Tapi itu di zaman Nabi. Fattabi'uni adalah zaman Nabi bukan zaman kita sekarang. Kok tu pula dia hurai? Zaman sekarang kena ikut ulama' Bukan ikut Nabi Jadi tuan-tuan nak jawab macam mana? Hak ikut Nabi ni bukan zaman kita Yang ikut Nabi ni adalah zaman Zaman sahabat, zaman Rasulullah zaman, zaman sahabat pun maknanya Rasulullah dah, dah tak ada Kena ikut sahabat Macam mana nak jawab tu? Sebab tu tuan-tuan Saya tengok juga Facebook dan Youtube ni Walaupun tak ada masa kan Tengok Macam mana kita nak jawab kalau kita tak jawab orang kata iyalah puak-puak ni memang tak betul ya. nak ajak orang ikut nabi mana boleh sebab nabi dah tak ada. Jadi terpaksa kita kena jawab, kita kena kontrol balik. Maksudnya jawapannya mudah je. Bulan lepas dah kita sebut. Semua imam-imam mazhab kata apa? Ittasah al-hadis fahuwa mazhabi. Ha? Ulama-ulama mazhab sebut la tuqallidni wala Syafiian wala Hambalian wala Auzaian khuzu min haitsu akhadhu. Jangan ikut aku, jangan ikut Hambali, jangan ikut Syafi'i. Ambillah sebagai mereka sebagaimana yang mereka ambil. Imam mazhab dengan kita, siapa lebih faham Quran dan hadis? Ada tak imam mazhab ajak ikut mereka sebab mereka lebih faham? Tak ada kan? Semua ajak ikut hadis. Ulama-ulama tafsir Ibnu Katsir ke Qurtubi ke Al-Marghi ke Tafsir Tabari ke Uh, Fizila Al-Quran ke Tafsir apa ada lagi Tafsir Tashaf ke Tafsir Al-Qasimi Beratus-ratus tafsir kan Ulama-ulama tafsir yang faham tafsir ini Adakah mereka ajak ikut mereka? Mereka ajak ikut Nabi Jadi sebenarnya kita bukan ikut ulama Kita ikut Nabi Cuma nak memahami Quran dan hadis ini Kita mengambil huraian ulama Tafsiran ulama Sebagai contoh yang mudah Kita mengaji kitab usul-usulnah ni saya nak ajak tuan-tuan ikut saya ke nak ikut kita ni? Bukan ajak ikut saya. Saya hanya khodam. Hamba, khodam, pesuruh untuk memahami apa yang ada di dalam kitab. Begitu juga para ulama. Bukan nak ajak ikut mereka, ajak ikut Nabi. Cuma nak memahami habis hadis Nabi oleh kerana mereka mengaji lebih daripada kita, mereka alim daripada kita, mereka lebih faham daripada kita. Atas dasar itulah yang kita mengambil huraian mereka. Ikut tetap ikut Nabi. Ha, bukan ikut ulama. Ha, itu ada hadis tu macam mana? Al ulama warasatul anbiya. Ha, kok mana pula? Ha, ulama pemaris nabi. Ya, yeah. ulama yang membawa ajaran nabi yang ajak orang ikut Quran hadis, itulah ulama yang mengikut yang kita ikut. Ikut dia mengajak orang kepada Quran hadis. Dia bukan ajak ikut dia. Tak ada di kalangan mana-mana ulama ajak ikut dia. Bahkan mazhab-mazhab yang wujud di atas dunia ni Bukan mereka yang buat Anak murid yang tulis Haa ni mazhab cuma Pendapat imam cuma macam ni Hanbali macam ni Maliki macam ni Mereka pun di dalam kenyataan-kenyataan mereka Kalau berjumpa perkataan aku pendapat aku ini Bertentangan dengan hadis Nabi Sebagaimana yang disebut oleh Imam Syafi'i Farmi qawli ala jidah Balinglah pendapat aku ke dinding Dia tak ajak ikut dia walaupun dia lebih faham tentang Quran dan hadis di dalam satu kenyataan yang lain dia kata fa ana anha fi hayati wa, wa ba'da mamati. Kalau kamu jumpa pendapat aku bercanggah dengan Quran dan hadis ini, aku sendiri akan kembali kepada Quran dan hadis semasa aku masih hidup ataupun setelah aku mati. Cukup jelas tuan-tuan. Ulama yang empat ni dan seluruh ulama mengajak orang ikut Quran hadis walaupun mereka lebih faham tentang Quran hadis bukan mengajak orang ikut mereka. Ha, lepas tu dia kata di sini jangan mengikut pengikut kepada hawa nafsu kerana para hawa nafsu tu dia bertentangan dengan iman. Iman mengajak tunduk kepada Quran dan hadis. Hawa nafsu ni mengajak menyimpang daripada ajaran Quran dan juga hadis. Yang keenam tarkul mirai wal jidali wal khusumati fid din. Usul sunnah yang keenam. Nak memahami sunnah yang keenam ni apa dia dia kata serta meninggalkan pertelingkahan, perdebatan dan pertikaian di dalam urusan agama. Apa maksud dia? Maksud bertengkar dalam bab agama ni untuk menolak ajaran yang ada di dalam agama. Bukan kita bermuzakarah berbincang. Kita berbincang sesuatu benda yang satu yang telah jelas di dalam agama. Halal haram sudah terang. Tapi nak bertengkar juga. Nak mengemukakan pandangan yang khilaf daripada Quran dan hadis yang merupakan ajaran yang ada di dalam agama. Wala takunu minal musyrikin minal ladzina farraqu dinahum wa kanu syi'a dan janganlah kamu termasuk orang-orang yang mempersekutukan Allah iaitu orang-orang yang memecah belahkan agama dan mereka menjadi beberapa golongan perkara itu jelas cuba nak dipesongkan ajaran-ajaran yang ada di dalam agama yang bersumburkan dengan Quran dan juga hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam wa sunnatu indana Ha, Imam Ahmad kata apa? Was sunnatu indana. Sunnah di sisi kami. Atharu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ha. Ialah hadis-hadis daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sunnah itu adalah hadis lah. Jadi kalau kita nak mengikut sunnah tak dapat tidak, tak dapat lari mesti kena mengaji hadis. Kerana hadis ini Peranan dia mentafsirkan apa yang ada di dalam Quran. Itu hadis. Dia pun pakai syarah kepada Quran. Jadi kalau kita tak mengaji hadis, macam mana kita nak faham Quran? Sebab itu disebut dalam Al-Quran, وَمَا أَرْسَلْنَا مِنْ نَبِيٍ إِلَّا لِي Tidak kami utuskan, إِلَّا لِيُبَيِّنَ لَهُمْ Tidak kami utuskan para nabi. Semua nabi-nabi yang diutuskan oleh Allah SWT, ditugaskan oleh Atta Allah oleh Allah menghuraikan kepada umat apa yang ada di dalam kitab. Jadi kalau kita tak mengaji hadis, macam mana kita nak faham Al-Quran? Quran itu yang paling tepat apa yang ditafsirkan oleh Nabi SAW. Dan Nabi SAW pula dia tidak akan bertutur. Tidak akan berkata-kata mengikut hawa nafsunya melainkan apa yang diwahyukan oleh Allah Subhanahu Wa Taala wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha tidaklah muhammad itu bertutur dengan hawa nafsu melainkan apa yang dituturkan itu adalah wahyu yang diwahyukan kepadanya sebab tu saya kata kokok mana pun di samping dalil hujah yang cukup terang ikut Quran dan hadis kita kokok mana pun kena ajak orang kembali kepada Quran dan hadis sebab apa sebab nabi dia tak ikut bercakap mengikut hawa nafsu kalau kita kata ikut Tok Guru, ikut ulama, ikut ustaz macam saya ni orang panggil ustaz. Tuan-tuan tak panggil pun tak apa. Tak ada ke ucapan-ucapan saya ini yang terpengaruh dengan hawa nafsu? Mesti ada. Walaupun mengajar ni kita bagi dalil ujah, Quran hadis Quran hadis, kadang-kadang kita nak marah kepada orang. Kita hentam orang. Itu dah ikut hawa nafsu, tak ada ikut. Kadang-kadang fakta yang saya kemukakan ni lari daripada Quran hadis. Tak boleh ikut. Sebab tu bahaya ikut hawa nafsu. Walaupun individu yang nak ajak orang kembali kepada Quran dan Sunnah Kalau dia sendiri ikut hawa nafsu tak boleh ikut Apatah lagi orang yang tak nak ajak orang kembali kepada Quran dan Sunnah Kerana hawa nafsu ni cukup bahaya Tadi dah kita sebut hawa nafsu dia akan bertentangan dengan dengan iman Iman ajak orang kembali kepada Quran dan hadis Hawa nafsu ni dia ajak orang lari Jangan ikut, jangan ikut, jangan ikut Tak tak sempurna lagi ni Ajaran Nabi bawa ni tak okey Dia perlu ada tokok tambah Bila zikir ni baru dia ada zauk dia rasa lain-lain nah, Ikut orang nafsu nak ikut orang nafsu Memang lain lah Bila kita buat kajian Orang yang mengamalkan Dengan membolehkan Zikir hu-hu ni Kita tengok di luar negara Kalau dibenarkan di Malaysia ni Akan jadi lebih teruk Mereka akan jadi melompat Mula-mula Bermula daripada hu-hu dulu Hu-hu-hu-hu kan Mula-mula adalah Daripada la ilaha Allah kan Allah-Allah Last kali huhu hu hu Kita benarkan Dia sampai satu tahap lagi Dia akan melompat dia akan menari satu tahap lagi dia ada muzik pula tuan, tuan tengok tak tengok dalam Facebook dalam Youtube kan itu yang bahayanya lari tak lari daripada ajaran yang Nabi bawa dah lari dah tentu lari ya? sebab tu hawa nafsu ni dia akan cipta dia akan reka yang mana rasa lebih power lebih baik lebih bagus hak cara ni tak ok hak Nabi bawa Nabi tinggal tu tak sempurna tu bila kita ikut hawa nafsu rasa seronok sebab tu dalam Al-Quran Allah Ta'ala kata apa Ah ha, tuan-tuan boleh tengok suratul hajj. Ah ha, bukan surat suratul kahfi. Ha, suratul kahfi. Ayat yang hujung-hujung tu kan? alladzi nadalla sa'yuhum ha ayat yang ke-104 tuan-tuan sebelum saya sudahi kuliah duha pada pagi ini saya nak ajak tuan-tuan hayati ayat ini tengok bila ikut hawa nafsu ni tengok apa kesan dia orang-orang yang sesat ha perjalanan mereka di atas dunia ini wa hum yahsabuna mereka itu menyangka annahum bahawasanya mereka itu yuhsinu nan membuat satu kebaikan hawa nafsu tu dia buat satu tindakan bercanggah dengan Quran hadis mereka nampak okey nampak baik sempurna hak buat ikut nabi ni semua tak okey dia rasa macam tu ha yuhsinu apa yang mereka buat itu mereka pandang baik kalau mereka pandang tak baik mereka tak akan buat zikir menari berjoget melompat ni kalau di Pakistan sampai berguling-guling ni tuan-tuan dia bersalam dengan Tok, Tok Syekh dia yang boleh bagi ijazah khalifah ni berzikir dengan zikir-zikir yang -zikir tertentu sampai berguling-guling ni sampai kita tengok pelik sampai jadi hysteria bagi kita yang tak beramai macam tu kita nampak pelik tapi annahum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a dia kata wahum yahsabuna annahum yuhsinuna sanah. Mereka rasa benda tu baik, benda tu elok. Itulah agama. Itulah agama. Itulah yang baik. Itulah ajaran Islam yang sebenar. Bila kita zikir ni dia kata zau. Apa maksud zau? Zau ni berasa sedap, seronok. Kita berzikir bukan nak bagi rasa seronok. Kita berzikir nak bagi rasa takut. Bila nak bagi rasa takut kepada Allah Adakah dengan menari itu takut? Dengan melompat itu takut? Dengan menjerit itu takut? Ha, bercanggah tak bercanggah? Tapi nafsu mendorongkan Macam tu bagus Hak Nabi tak buat kan? Yang Nabi duk sebut zikir-zikir yang terlalu banyak kan? Hu hu Nabi tak buat Tapi kalau zikir hu hu Ni dia ada satu zauk Dia ada power Dia rasa seronok Seronok itulah yang didorong oleh hawa nafsu yang Quran kata mereka menyangka tindakan itu baik bagi mereka bila kita rasa baik tindakan kita itu walaupun bercanggah dengan ajaran Nabi itulah namanya pengikut hawa nafsu ha, kita nak ikut yang tu ke? ayat ni tuan-tuan insyaAllah balik ni kita pakai apa eh? saya pun akan hafal insyaAllah eh? kita bagi kepada anak isteri kita golongan yang berasa seronok tentang kesilapan mereka mula-mula ha, di ayat di atas pada ayat tu Allah Ta'ala kata apa Qul hal nunabbi'ukum Katakanlah wahai Muhammad ha, Adakah kamu mahu Kami bagi tahu kepada kamu Bi ahsari Orang yang paling buruk amalan dia Wahai Muhammad ha, Bagi tahu kepada mereka Yakni kepada manusia Manusia di sini di zaman Nabi lah Dan pengajarannya diambil di zaman kita sekarang Sampai kita sekarang Ada tak kamu nak tahu tak Orang yang beras, orang yang paling rosak Buruk amalan mereka bagi amalan mereka iaitu allazina dallasa'uhum fil hayatid dunya orang yang perjalanan mereka perjalanan mereka hidup di atas dunia wahum yahsabuna mereka menyangka annahum yuhsinuna sun'a bahwasanya mereka menyangka apa yang mereka buat itu adalah baik mereka telah melakukan suatu amalan yang sangat baik ahsanayusinu ini maknanya memperelokkan amalan hasana sunu, ahsana yuhsinu memperelokkan amalan maknanya amalan hak lepas-lepas tu tak betul lah hak Nabi buat tu yuhsinu nak, mereka kena kena ejah ha kena ubah suai lepas tu rasa seronok syok dengan amalan tu ha ni hak berlaku ni yang duk lawan tu semua pokok-pok dia semua orang tak kerti semua orang ni kena tuduh ha? sepatutnya kita buat ni dia ada rasa zauk zikir-zikir ni yang zikir-zikir yang tertentu ni ada rasa zauk rasa syok rasa seronok rasa suatu kalinan yang tu yang saya sebut tadi kalau dibenarkan dia merebak dia akan jadi macam luar negara tak apa melompak-lompak dalam majlis ni yang paling ketara sendiri sekali yang paling ketara sekali selepas menjerit melompak tu zikir dalam angkat dalam menari last kali dia datang cium kaki Tok Guru ha, tunggulah tunggu sikit lagi kalau dibiarkan sebab golongan-golongan individu-individu yang macam ni dah mula muncul dan bertambah ramai dulu kita ingat ada seorang tu je lama dua bulan lepas yang dia kata nak murid dia jumpa Nabi ni mari pula Tok Syih atas lagi ni hak paling power ni ha. hak Nabi Adam pun pernah turun di gunung jerai kayu-kayu Nabi Bahtera Nabi Noh pun diambil di, di gunung jerai Oh, jadi lebih dah dah lebih. Oh, jadi tuan-tuan nak jadi tabiin pergi jumpa dia. Oh, sebab dia sahabat. Jadi bahaya tak bahaya kalau dibiarkan pemikiran ini, ilmu ini, maklumat ini tersebar dalam masyarakat tanpa diperbetulkan. Bahaya tak bahaya? Suatu perkara yang sangat bahaya. Umat ini akan jadi wasak. Agama Islam ini menjadi bahan gurauan orang. Dipersendakan oleh orang. Orang oh, kapi kata inikah ajaran Islam? Sebab tu di Malaysia ni tuan-tuan saya nak bagi tahu, tuan-tuan cuba kaji tengok. Orang yang bukan Islam, yang cerdik, yang masuk Islam, yang orang sebut sebagai mualaf, mesti dia kembali pergi kepada sunnah. Tuan-tuan tengok. Sebab hadap merapu, menari, joget tu, dia dia duduk dulu ajaran lama dia tu dah sesat dah. Takkan dia masuk Islam nak dapat petunjuk hidayah agama daripada Allah Taala dia nak ulangi benda yang sama. Dia takkan ulang. Semua masuk kumpulan sunnah ni. Sebab dia tahu hak merapu tu dah dia dah latihlah dengan merapu ni. Nak merapu cari Tuhan, buat anak macam Tuhan dia macam ni macam ni macam ni macam ni Jadi dia dia, dia, dah pening dia dah masuk Islam dia nak tahu Quran daripada Quran hadis sebab Allah Subhanahu Wa Taala tidak dapat dikenali melainkan Allah Taala sebut dalam Quran melainkan diberitahu oleh Nabi SAW tak boleh tentang sifat-sifat Allah Ta'ala ni ada pihak, ada orang buat satu andaian Allah Ta'ala ni macam ni berdasarkan kepada andaian dia sifat-sifat Allah Ta'ala ni macam ni berdasarkan kepada andaian dia dia tak boleh nak mengenal Allah mesti melalui jalannya wahyu. Dan wahyu itu sendiri ditafsirkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wallahu alam aqulu qouli hadza wastaghfirullah alazim wa lakum wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.